Kesemua 135 penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Masyarakat Tun Said sejak petang semalam dibenarkan pulang tengah hari tadi. Pusat tersebut ditutup secara rasmi pada pukul 1.30 tengah hari. Pegawai Daerah Kota Belud Abdul Ghani Itam yang ditemui RTM di Kota Belud memberitahu penduduk terlibat dibenarkan pulang selepas pemantauan oleh pihak polis di kawasan terjejas mendapati keadaan beransur pulih dan selamat. Okey, alhamdulillah pada tengah hari ini kita dapati semua tempat-tempat yang terlibat dengan pemindahan ini iaitu 8 buah kampung sudah selamat selamat untuk mereka pulang lah. Jadi dengan ini kita hantar balik semua 135 orang mangsa melibatkan 69 keluarga daripada 8 buah kampung. Bagaimanapun, pihak jawatan kuasa bencana daerah sentiasa bersiap siaga untuk berdepan dengan sebarang kemungkinan berikutan amaran cuaca hujan lebat dikeluarkan Jabatan Meteorologi di kawasan Pantai Barat sehingga 20 Disember ini. Sementara itu, pengarah Jabatan Perkhidmatan Kebajikan AM Sabah, Muhammad Nur Wahab memberitahu satu pusat penyimpanan barang-barang bantuan bagi para penduduk terlibat bencana akan diwujudkan di daerah tersebut pada tahun hadapan. Telah merancangkan dengan kerjasama dengan Tuan Pegawai Daerah untuk mengenal pasti pusat pangkalan hadapan. Kita akan tempatkan barang-barang keperluan asas untuk mangsa bencana dan tidak perlulah mengangkat menghantar daripada Kota Kinabalu. Pusat tersebut bagi memudahkan pengagihan bantuan kepada penduduk terjejas.